Tan Sri Adnan Satim dalam pada itu akan ditentang calon PKR pada pertembungan 1-1. Tan Sri Adnan tiba di Dewan Masyarakat Lundu pagi tadi bagi menyerahkan borang pencalonan mempertahankan kerusi Tanjung Datu. Beliau diiringi pencadang Abdul Razak Abdul Wahad dan penyokong Abu Seman Karim menyerahkan borang jam 9.25 pagi kepada Pegawai Pengurus Pilihan Raya Dun Berkenaan Hamsian Atar. Sebelum itu, calon PKR Jazul Kipli Numan turut menyerahkan borang sama. Sebaik tempoh penamaan tamat jam 10 pagi, Pegawai Pengurus Pilihan Raya Hamsian Atar mengumumkan hanya BN dan PKR akan bertanding di Dun Tanjung Datu. Perdana Menteri Datuk Seri Mohd Najib Tun Razak turut hadir di perkarangan Dewan Berkenaan bagi memberi sokongan kepada Tan Sri Adnan.